Apa nak buat?
lapar ke? Ya, Aman nak makan. Mimi tengok tu. Yang papa masak yang tu. Mana udang ni? Masak apa? Udang. Udang mana? Udang mana? Abang, apa yang ada sakit? Yang tu. Mana? Tu sakit. Yang tu tulis sakit ke? Mana sakit? Tu. Saya je tu. Ada sakit ke? Tengok sini, tengok. Apa ni lah? Simpan lah. Ni. Mana ni? Ada. Dek, jangan main, Dek.